Mang kaham. You know I'm saying? Goodbye. Mang cha. Okay. Buk no kai mek singo. Sekarang thermal et mau ke budi ke suitem. Welcome to Buk Nuam. You know I'm saying? Ini kerana ini. Ya, aku punya. Aha. Aha. Kamu ya. Wah, ibet.
Why be renung jai? Why be po? Eh, ada kita terakhir di dalam. Kamai thal terpo. Mau tak sandi? Kincaran baik ye dah. Aha. Pasti dor. Ladi. Pasti orang cool mana ima? Pasti nera. Kulmas ne, Google mata kiri, am saya tati boleh dia mana? Google masa, jangan itu berapa berita kini. Google masa. Akais ni mana beri dia, pasal ni mana? Gul masih beri tak gul masih? Pasti. Gul masih. Rega tong lagi. Enrek NRGS astih sopet pai tuntung oh bo biro sikhe 10 kilo thi ye pai yaro ho bo thone ra ah 10 kilo thi ye bo la ah mo ke bruis rang ra garam nedi hi sokshi lemi hi pa re nedi arse mizoram group rale na isti hi isti unam group boli boli pa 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 boli le ase maje de sam sa Nesti hi nuo nuo. Zang ke telar. Zang ke cela. Kela ya man cela. Cela rodo. Nejau bro sih. Parok mulu bro sih. Wah. Rui bom tu, pas tau gram nesti. Mukhalim tau gua tu peralihan ke berapa ke? Mizoram berulat ke teman pika apa jadi mana? Bangpai. Medin. Bangpai. Bangpai saya keluar dari lingkung lah. Okay. Okay. Azam kau macam chair macam apa ke ni? BCP. Ba. Dog. Meh. Ba. BCP rom mana ni ada? Ni ada ba. Bre. Nera, oh, mana? Dok, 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 dok. Wah, nanti, wah, ni, wah, nanti, wah, nanti, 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 nanti. Wah, mana? Wah. Dok tadi ni kian hong leh. Dok tadi nak oh. Nih, jauh ha. Isti, jaga wat ha. Isti, pang ham nak ya? Awak sih. Oh, jangan. Bro le, ah das kah, tinggal le, bro na tanya ni nai. Cubu pun nai ni. Cubu. Zaga wat ha. Cubu nak he.
ฟินาโดจิเจฟุลาเกตปาตังตาวอาฟิวาเลตไนทานไนทาเกียวเตสกูซาเปียไซโรดินาเกเอโดอืมปาปริวิชิปิเชตาวอาฟิตงเมกาโคเอเอเอกงฟุกรินเซบุลาเอซาเจฟอวิชิปิบา तो चल रही है था दो चल किन्हें क्या बनी है ओके दो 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 बा ไปเด็กกูตัวฮัลโหลไซโรเด็กเข้มในตัวพี่จะกอดมอบแล้วนะอ๋อเยอะเยอะต่อจากนี้กูต้องเล่นพิเศษสิ ฮะว่ามิสเตอร์สารแก้วันนี้อะไรเหรอวะบ่ตอบอภิตุนาสิงแค่บ่สิปอนใจก็หาคุณนี่สิอันนี้ตอบอภิตุไม่พอหรือยังพอสุริฮัมโมเซ่บ่สิคุณนี่จิกาตุงรามเซ่จินบิสิเปียแล้วตอบอภิตุไม่กันจ้ะ บ่บ่สิขอกันเด้อล่ะปะตะสิจ้อยสิอ่ะว่าไปเลยพ่อไหนนะ
Coba. Tawa aja api pinya po. Boleh bosi kurni cikah. Kau sekarang kau semangai o. Masa kau poncai kosor. Kihal mana? Nai thongday. Siapa? Siapa siapa yang kiri hebo? Jadi saya ni aku ni boleh. Nua. Kau tak letter wahai pesing ni kau bunga ni apa? Tengah ni jambung pang. Pang kap bas tom ni ni tom saya. Orang hak saya suka nak. Kau ke sayi tengah. Dok, rapnya dok. Rapnya. Wah. Wah, wih lah, jang main tu nak ah, wah, wah, kau siapa kecil ni? Ni, mau parah ni kau. Hongtai mas doktor he, Hongtai po arung aring aring ya, Hongtai tor mendo, ampun itu, Hongtai tor gramo. Nasti, Hongtai tor gramo se, zaman tor ya, kau buruk buruk apa se, bos kau siapa ni ya? Tanya ni, tunggu, drama, macam mana? Macam ha? Macam ha? Tanya tanya tangko, tanya. Tanya macam apa? Macam apa ni ko? Macam apa ni? Macam ni kerap lah, macam ni. Tawa api api ya, he drum jatung ke gamsa. Jangan jatung oh. Poncai bos horor tunggal masih. Asta sulo bos horor way bahan tunggal ko. Dos bos horor way ha. Sorry, mana kaya bukak? Tak kira macam mana? Tak kira tahu leha macam mana boh? Jin kau bukak leha yang pihon lah, leha leh nung ye. Bukak jin BCP, Malaysia Council President, yang wo. White cafe ni. Isti. Jatung lah. Wei Tang, kau ni. Wei Tang siapa? Ni ni siapa? Okay. Baik. Baik. Okay. Di kopi kan kau. Kas. Mana kah? Ketua kita ni. Asyik. Akin ni buat apa dia pung pung kemana? Nak kah? Suap ni. Suap ni betul. Asyik. Jadi kau saya, lima gram sah. Ni dia. Saya, ya aku pasal saya belum mikro. Hari ni, tak ada tu tak sah.
masuk ke ha. Ajak ke ya pun khosai ti lo mo. Baik ni kita tak wah. Rosak. Wah.